Perbezaan waktu pilihan raya umum yang ke-14 dengan pilihan raya negeri hari ini yang akan diadakan hari pengundian pada 20 hari bulan, perbezaannya amat ketara sekali. Kerana pilihan raya yang ke-14 itu, kita semua tahu satu tsunami yang besar, bukan hanya dalam di Teluk Mas, malahan di Melaka, malahan di Malaysia juga pentadbiran kerajaan pusat juga berubah. Jadi hari ini saya tengok kesedaran daripada pengundi-pengundi, terutamanya dalam Teluk Mas ini, saya tengok sambutan kepada Barisan Nasional amat baik sekali. Dan kita yakin insyaAllah pengundi-pengundi, terutamanya dalam Teluk Mas ini, akan majoritinya akan kembali menyokong Barisan Nasional. Dan kita tahu kejatuhan Barisan Nasional pada pilihan raya yang ke-14 satu fitnah yang belum luasa. Jadi bukan kerana Barisan Nasional tak menjalankan tanggungjawab sebagai satu kerajaan negeri ataupun pusat, jatuh oleh kerana fitnah dan juga janji-janji yang kita pun tahu di mana tak boleh dilaksanakan. Saya anggap kita bertanding dalam mengikut perlembagaan negara kita dalam demokrasi, dan saya rasa semua ada kelebihan masing-masing. Tapi saya yakin dan percaya kepada gerak Barisan Nasional, terutamanya saya. Saya pilihan raya ke-14, kita tak dapat kemenangan, dan bukan jadi satu pematah semangat kepada saya. Malahan seminggu selepas kita mendapat keputusan pilihan raya umum yang ke-14 itu, kita rehat seminggu saja. Lepas tu kita terus bergerak, buat kerja sampailah hari ini, tak henti-henti. Dan saya dari segi kempen, alhamdulillah lah, syukur dah 9 hari. Di mana saja saya pergi, ialah orang dah bertanding kali kedua ni, orang dah kenal lah, orang dah kenal. Cuma saya buat gerak kerja macam biasa, dan dua hari lepas saya dah mengisytiharkan kita buat 10 janji Abdul Razak Abdul Rahman. Di antaranya yang pertama kesetiaan kepada Barisan Nasional lah, kesetiaan kepada kekal setia bersama Barisan Nasional, ini salah yang pertama. Because apa juga perancangan kita, kestabilan politik itu penting. Kalau sekejap nak lompat sana lompat sini, bila masa kita nak buat kerja untuk rakyat? Itu sebabnya saya meletakkan kekal setia bersama Barisan Nasional, itu yang pertama. Dan 10 perkara ini, saya rasa warga ataupun pengundi-pengundi di Teluk Mas dah dapat kita mengedarkan risalah. Salah satu caranya kita mengedarkan risalah, dan sudah semestilah sekarang ni kita menggunakan media sosial. Saya rasa perkara ini, 10 janji Razak ini bukan satu janji momokkan. Kerana kita yakin dan percaya perkara ini kita boleh laksanakan untuk warga ataupun rakyat ataupun pundi-pundi di Dun Teluk Mas ini. Kemenangan ini amat penting sekali, bukan kepada saya, kepada rakyat ataupun pengundi di Dun Teluk Mas ini. Macam saya sebut awal tadi, kemenangan kepada Barisan Nasional di dalam Dun Teluk Mas ini, insyaAllah ini salah satu dun yang mesti menang untuk membentuk kerajaan negeri. Bila kerajaan negeri kita tertubuhnya kerajaan negeri nanti, insyaAllah pada 20 bulan nanti mendapat keputusan berpihak kepada Barisan Nasional. Saya yakin kerana kita Barisan Nasional ini mentadbir negara ini lebih daripada 60 tahun, itu sebabnya kestabilan itu penting. Dan banyaklah perkara-perkara nanti yang saya sebut awal tadi, untuk memastikan kita nak betulkan baliklah.
terima kasih. Tak lain tak bukan, saya mohon dan saya rayu kepada seluruh pengundi-pengundi dalam 20 emas ini, berilah undi kepada Barisan Nasional.